Okay guys, jangan lupa tekan butang subscribe. Tekan loceng sekali, kerana subscribe itu gratis. Tak ada kena bayar pun geng. Terima kasih. Ada kesan pecah. Nak kita mak kita seorang ni kan? Hilang ni. Ini apa ni? Kan, yang tu bilik yang orang duduk. Yang ni bilik Angah kan? Sebelah ni bilik orang duduk. Bilik depan. Sebelah ni ya. Sebelah. Kan? Dan bilik Angah luar tu tingkap ke? Kan? Betul tu. Tu bakul-bakul bukan boleh pakai. Sana tak ada. Tengok dengan bijak tu hubung boleh bawah. Ya, Tak ada. Alright geng, sebelum korang nak tutup tu, korang pergi singgah dekat channel wife aku. Dia ada buat masakan. Kalau nak tahu resepi-resepinya, korang boleh pergi ke channel tu. Dan korang nak tahu macam mana nak masak-masaknya, korang pergi kat sana. Wife aku akan ajar satu persatu untuk korang semua, dan korang boleh try dekat rumah. Okay, sekian. Terima kasih.